mekar mengharum, bunga sengkuntum jatuh gugur dihinggap tempua. Pemanis kata, assalamualaikum, salam sejahtera buat semua. Apa khabar murid-murid cikgu pada hari ini? Semoga sentiasa berada dalam keadaan sihat walafiat dan sentiasa bersemangat untuk mengulang kaji bersama-sama cikgu. Cikgu juga ingin menasihati murid-murid agar sentiasa menjaga kebersihan diri, memakai pelitup muka dan menjaga penjarakan fizikal ketika berada di mana-mana sahaja. Marilah kita bersama-sama mencegah pandemik COVID-19 dari terus menular di negara ini. Baiklah, hari ini murid-murid akan bersama saya, Cikgu Fairuz dari SMK Bandar Seri Damansara 1. Pada hari ini kita akan mengkaji secara terperinci tentang drama Hadriah berdasarkan buku antologi tingkatan 1 iaitu Ku Ingin Berterima Kasih. Cikgu yakin murid-murid akan sentiasa tekun bersama-sama cikgu untuk pembelajaran hari ini dan dapat menyediakan buku nota untuk membuat catatan. Sebelum kita menyambungkan pembelajaran kita pada hari ini, cikgu ingin bertanya kepada murid-murid. Adakah murid-murid pernah menerima hadiah seperti dalam gambar ini? Ya, murid-murid, hadiah merupakan satu pemberian atau penghargaan yang diberikan sebagai tanda penghormatan dan kenang-kenangan. Setiap pemberian hadiah juga membawa maksud dan tafsiran yang berbeza-beza. Sebagai contoh, apabila pemberian seseorang itu seperti coklat, membawa maksud si dia mengharapkan hubungan yang baik, gembira dan bahagia bersama kita. Selain itu, pemberian hadiah seperti bingkai gambar memberi tafsiran si dia sedang merindui dan tidak ingin berjauhan dengan kita. Melalui bingkai gambar juga, kita dapat mengabdikan kenangan-kenangan indah bersama orang yang kita sayangi. Akhir sekali, apabila pemberian seseorang itu seperti bunga, membawa maksud ingin berkenalan, ingin menawan hati dan juga kadangkala ingin memujuk ketika seseorang itu sedang merajuk. Oleh itu, cikgu berharap agar murid-murid dapat menghargai pemberian hadiah oleh seseorang dan sentiasa berlaku baik sesama insan. Dalam pembelajaran kita pada hari ini, murid-murid secara umumnya akan dapat 1. Menyatakan sinopsis drama hadiah dengan jelas. 2. Menyatakan tema bagi drama hadiah dengan jelas. 3. Menyatakan persoalan bagi drama hadiah dengan baik. 4. Membuat rumusan dan nilai yang terdapat dalam drama hadiah dan boleh diaplikasikan dalam kehidupan murid-murid. Adakah anda sudah bersedia? Diharapkan murid-murid cikgu telah bersedia dengan buku antologi Ku Ingin Berterima Kasih dan buku catatan. Mari kita mulakan pembelajaran kita dengan sinopsis drama ini. Drama ini menceritakan tentang Fauziah yang kematian suaminya, Sarjan Akbar, dan berdepan dengan kesempitan hidup. Dia dan dua orang anaknya iaitu Hayati
dan Farid terpaksa bergantung hidup dengan bapanya, Pak Ma'en, yang merupakan seorang pesara. Lantaran kesempitan hidup itu, Yati yang belajar di Sekolah Menengah Sri Setia Melaka dan duduk di asrama mengambil keputusan untuk pulang ke kampung. Hal ini demikian kerana Yati masih berhutang dengan pihak sekolah sebanyak RM40. Sewaktu Pak Mael sedang berbual dengan Fauziah tentang nasib hidup keluarga mereka, Yati pun sampai. Yati bertanyakan khabar ibu dan datuknya. Pak Mael mengatakan bahawa dia telah berunding dengan datuk penghulu berhubung dengan masalah mereka. Yati memberitahu ibu dan datuknya bahawa dia telah memaklumkan masalahnya kepada pengetua. Selepas itu, Yati masuk ke dalam bilik. Pak Mael dan Fauzia meneruskan perbualan mereka dua beranak. Tiba-tiba, Datuk Penghulu datang bersama Encik Musa dari Kementerian Pertahanan. Encik Musa mengatakan bahawa kedatangan beliau adalah untuk menyampaikan penghargaan negara kepada keluarga Sarjan Akbar. Selepas itu, Encik Musa pun menyampaikan cek berjumlah RM10,000 kepada Fauziah bagi menyara persekolahan anak-anak Sarjan Akbar. Yati muncul semasa Encik Musa dan Datuk Penghulu ingin pulang. Pak Mael memberitahu Yati bahawa dia akan dihantar ke asrama semula dan meminta Yati belajar rajin-rajin. Yati bertanya kepada datuknya, adakah dia boleh belajar semula? Encik Musa mengiyakan dan menasihati Yati agar belajar rajin-rajin. Kemudian, Encik Musa meminta diri. Pak Mael bersalaman dan mengucapkan ucapan terima kasih. Pak Mael menghantar Datuk Penghulu dan Encik Musa ke pintu. Murid-murid yang dikasihi, adakah murid-murid dapat menerangkan maksud tema dan pemikiran? Ya, tema ialah idea dasar atau persoalan utama yang menjadi dasar penceritaan. Tema dinyatakan secara langsung, iaitu secara eksplisit, dan secara tidak langsung, iaitu secara implisit. Tema akan diperoleh apabila seseorang itu membaca keseluruhan cerita dalam sebuah karya. Terdapat satu tema sahaja dalam sebuah karya. Pemikiran pula membawa maksud yang sama dengan tema. Tetapi, pemikiran lazimnya digunakan dalam genre drama dan puisi. Tema drama Hadiah ialah kesempitan hidup akibat kehilangan ketua keluarga. Fauziah dan anak-anaknya iaitu Hayati dan Farid mengalami kesempitan hidup kerana kehilangan ayah mereka iaitu Sarjan Akbar akibat pertempuran di Sempadan. Bagaimana pula dengan persoalan bagi drama ini? Adakah murid-murid boleh menerangkan persoalan dalam drama ini? Baiklah, murid-murid. Terdapat beberapa persoalan dalam drama ini yang akan murid-murid pelajari. Sebelum itu, marilah kita mendalami maksud persoalan yang merupakan salah satu dari aspek bagi sesuatu karya.
Persoalan ialah suatu hal atau perkara kecil yang hendak diperkatakan dalam sesebuah genre sastra dan mempunyai kaitan dengan tema. Dalam sebuah genre sastra, terdapat banyak persoalan yang hendak dipaparkan oleh penulis. Persoalan yang timbul dalam sesebuah karya adalah untuk menghidupkan dan memperkukuhkan tema. Yang pertama, persoalan bagi drama hadiah ini ialah persoalan ketabahan menghadapi dugaan dalam kehidupan. Sebagai contoh, Fauziah tabah menerima kematian suaminya, iaitu Sarjan Akbar, yang terkorban semasa bertugas di sempadan. Persoalan kedua dalam drama ini ialah persoalan kegigihan meneruskan pelajaran. Sebagai contoh, Hayati tetap berusaha untuk tinggal di asrama bagi meneruskan pelajarannya. Persoalan ketiga ialah persoalan penghargaan jasa terhadap pejuang negara. Sebagai contoh, Encik Musa yang merupakan wakil daripada Kementerian Pertahanan di Kuala Lumpur menyampaikan cek berjumlah RM10,000 kepada keluarga Fauziah atas kematian Sarjan Akbar akibat pertempuran di sempadan. Dan persoalan terakhir yang akan murid-murid pelajari pada hari ini ialah persoalan berusaha untuk menyelesaikan masalah. Sebagai contoh, Pak Mail menceritakan masalah kewangan yang dihadapi oleh keluarga mereka kepada Datuk Penghulu. Adakah murid-murid dapat memahami persoalan dalam drama ini? Bijak sekali murid-murid sekalian. Murid-murid yang cikgu kasihi, walaupun murid-murid belum didedahkan tentang aspek nilai dan pengajaran semasa di tingkatan 1, sebagai tambahan pada hari ini, molek kiranya cikgu memandu murid-murid mengkaji aspek tersebut melalui drama ini. Nilai pertama yang akan murid-murid pelajari ialah nilai kasih sayang. Sebagai contoh, Hayati amat sayang akan keluarganya dan demi tidak mahu membebankan keluarganya dengan masalah kewangan, dia sedia pulang ke rumah daripada tinggal di asrama. Nilai yang kedua ialah nilai ketabahan. Fauziah dan keluarganya tabah menghadapi cabaran hidup walaupun suaminya telah meninggal dunia. Nilai yang ketiga yang akan murid-murid pelajari ialah nilai amanah. Sebagai contoh, Encik Musa amanah dalam melaksanakan tugasnya. Dia menyampaikan cek yang berjumlah RM10,000 kepada keluarga Fauziah sebagai penghargaan atas jasa suami Fauziah, iaitu Sarjan Akbar. Nilai yang terakhir dalam drama hadiah ini ialah nilai kejujuran. Hayati telah berterus terang kepada guru besar sekolahnya tentang kesempitan hidup keluarganya. Seterusnya, kita akan mempelajari pengajaran bagi drama hadiah ini. Yang pertama, kita hendaklah berbakti kepada negara. Yang kedua, kita hendaklah saling membantu dalam masyarakat. Yang ketiga, kita hendaklah menunaikan tanggungjawab yang telah diamanahkan. Yang keempat, kita hendaklah
tabah menghadapi dugaan hidup. Dan yang terakhir, kita hendaklah bersimpati atas nasib malang yang menimpa orang lain. Baiklah murid-murid, terima kasih cikgu ucapkan kerana masih bersama-sama cikgu dalam pembelajaran kita pada hari ini. Cikgu yakin murid-murid dapat memahami secara terperinci tentang topik pembelajaran sebentar tadi. Oleh itu, cikgu ingin mengajak murid-murid untuk menjawab aktiviti pengukuhan yang telah cikgu sediakan ini. Kita mulakan dengan latihan soalan objektif. Soalan pertama ialah, berikut merupakan kesan daripada kematian Akbar kecuali A. Fauzia kehilangan suami, B. Pak Mail kehilangan menantu, C. Hayati dan Farid kehilangan bapa, D. Fauzia memperoleh sumber pendapatan baharu. Murid-murid boleh menjawab soalan ini sekarang. Baiklah, bagaimana jawapan murid-murid? Murid-murid perlu memilih jawapan yang sesuai dengan kehendak soalan. Jawapan yang tepat bagi soalan kesan daripada kematian Sarjan Akbar ialah yang berikut kecuali D, iaitu Fauzia memperoleh sumber pendapatan baharu. Kita lihat pula soalan yang kedua. Yang manakah bukan nilai yang terdapat dalam drama Hadiah? A. Berdikari, B. Keberanian, C. Keprihatinan dan D. Mengenang jasa. Silakan murid-murid menjawab soalan ini sekarang. Baiklah murid-murid, bagaimana jawapan murid-murid? Jawapan yang tepat bagi soalan tersebut ialah A, iaitu nilai berdikari adalah bukan nilai dalam drama Hadiah ini. Baiklah, kita telah selesai membincangkan soalan objektif. Sekarang kita lihat pula soalan pengukuhan berbentuk esei. Perhatikan soalan ini. Soalan pertama, berdasarkan drama Hadiah, nyatakan tema yang terdapat dalam drama ini. Soalan ini diberikan 3 markah. Soalan kedua berbunyi, huraikan 2 persoalan yang terdapat dalam drama Hadiah. Soalan ini diberikan 3 markah. Dan soalan terakhir adalah, pada pendapat anda, apakah yang akan anda lakukan jika anda berada dalam situasi yang sama dengan Hayati? Soalan ini diberikan 4 markah. Murid-murid yang cikgu sayangi, tahniah kerana berjaya menyiapkan latihan pengukuhan bagi drama ini. Marilah kita sama-sama membincangkan latihan pengukuhan ini. Bagi soalan pengukuhan yang pertama, markah yang diperuntukkan ialah 3 markah. Oleh itu, jawapan yang diperlukan adalah 2 isi tepat yang lengkap. Manakala, 1 markah lagi merujuk kepada markah bahasa. Jawapan bagi soalan pengukuhan yang pertama, tema yang terdapat dalam drama ini ialah kesepitan hidup akibat kehilangan ketua keluarga. Sebagai contoh, Fauziah dan anak-anaknya
iaitu Hayati dan Farid, mengalami kesempitan hidup kerana kehilangan ayah mereka iaitu Sarjan Akbar akibat pertempuran di Sempadan. Bagi soalan pengukuhan yang kedua pula, markah yang diperuntukkan adalah 3 markah juga. Oleh itu, jawapan yang diperlukan adalah 2 isi tepat yang lengkap. Manakala, 1 markah lagi merujuk kepada markah bahasa. Murid-murid perlu menyatakan 2 persoalan yang terdapat dalam drama hadiah. Jawapan yang sepatutnya ialah 2 persoalan yang terdapat dalam drama hadiah ialah persoalan ketabahan menghadapi dugaan dalam kehidupan. Selain itu, persoalan kegigihan dalam meneruskan pelajaran. Akhir sekali, bagi soalan terakhir, soalan ini memperuntukkan sebanyak 4 markah. Justru, murid-murid perlu memberikan 3 isi relevan yang lengkap. Manakala, 1 markah adalah markah bahasa. Soalan ini memerlukan murid-murid untuk berfikir dan meletakkan diri murid-murid dalam situasi Hayati yang telah kehilangan ayahnya. Jadi, jawapan yang sepatutnya ialah, pada pendapat saya, perkara yang akan saya lakukan jika saya berada dalam situasi yang sama dengan Hayati ialah saya akan menggembirakan hati ibu dengan belajar bersungguh-sungguh. Selain itu, saya akan berkelakuan baik demi menjadi murid contoh kepada rakan-rakan yang lain. Akhir sekali, saya akan berjimat cermat semasa berbelanja supaya tidak membebankan ibu yang menanggung keluarga. Tahniah cikgu ucapkan kepada murid-murid yang telah berjaya menjawab soalan yang diberikan dengan betul. Hal ini dapat menunjukkan bahawa murid-murid telah menguasai subtopik pembelajaran pada hari ini dengan jelas. Murid-murid yang cikgu kasihi, sekian sahaja sesi pembelajaran kita pada hari ini. Sebagai rumusan bagi pembelajaran pada hari ini, cikgu berharap agar murid-murid dapat mengambil pengajaran daripada drama hadiah ini. Sebagai seorang manusia yang mempunyai hati dan perasaan, kita seharusnya bersimpati atas kesempitan hidup Fauziah dan anak-anaknya akibat kehilangan ketua keluarga. Selain itu, murid-murid seharusnya wajar mencontohi sifat Pak Ma'en yang sentiasa menasihati Hayati agar rajin dalam menuntut ilmu. Dalam erti persahabatan, sifat saling menasihati antara satu sama lain perlulah diamalkan supaya kita tidak terjerumus ke arah kelakuan negatif dan tidak bertindak melulu dalam membuat keputusan. Baiklah murid-murid, izinkan saya mengakhiri pembelajaran kita dengan serangkap pantun iaitu, di tengah hari, jumpa tetamu, duduk di taman beralas rumbia, rajinkan diri menuntut ilmu, cipta kejayaan di persada dunia. Sehingga kita bertemu lagi dalam kelas yang seterusnya. Assalamualaikum dan terima kasih.